Pada menghina Raja Perlis, Tuanku Syed Sirajuddin Putra Jamaluddin, seorang pembantu kedai runcit dijatuhkan hukuman penjara setahun dan denda RM5,000 oleh Mahkamah Seksyen hari ini. Tertuduh Muhammad Basri Shah Rohani, 31 tahun, mengaku bersalah setelah pertuduhan dibacakan jurubahasa di hadapan Hakim Mushiri Pet. Mengikut kertas pertuduhan, tertuduh yang berasal dari Tanah Merah Kelantan telah mengeluarkan kenyataan melalui Facebook bernama Basri Shah dengan kata-kata menghasut bahawa baginda adalah ejen Wahabi. Kesalahan tersebut dilakukan kira-kira pukul 1.45 petang di Hotel Seri Malaysia Kangar pada 22 Mac lalu. Hantaran tersebut mempunyai kecenderungan bagi mendatangkan penghinaan terhadap Tuanku Syed Sirajuddin dan telah melakukan kesalahan di bawah Seksyen 4-1-A Akta Hasutan 1948 Akta 15 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 4-1 Akta yang sama. Jika sabit kesalahan, tertuduh boleh didenda tidak melebihi RM5,000 atau dipenjara selama tempoh tidak melebihi 3 tahun atau kedua-duanya. Pendakwaan dikendalikan oleh Timbalan Pendakwa Raya Nordin Ismail manakala tertuduh diwakili peguam daripada Yayasan Bantuan Guaman Kebangsaan YBGK Nur Iman Nur Azmi.